الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة. فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada jemaah sekalian agar kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kehidupan sehari-hari, apabila kita mempunyai sebuah hajat atau keinginan kepada seseorang, kita mempunyai hajat tertentu kepada seseorang, maka yang kita lakukan biasanya adalah berbuat baik terhadap orang tersebut, berusaha untuk tidak menyakitinya. Apabila kita mempunyai salah terhadap orang tersebut, maka kita minta maaf kepadanya. Maka hal ini yang kita lakukan apabila kita mempunyai hajat kepada orang lain. Hajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala sangatlah banyak. Maka ketika kita ingin doa-doa kita dikabulkan, permintaan-permintaan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita mempunyai hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Salah satu yang harus kita lakukan agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah kita bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai manusia, tentunya kita tidak luput daripada kesalahan dan dosa. Bahwasanya manusia sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tempat salah dan lupa. Maka hendaklah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Maka ulama mengatakan, apabila ada seorang hamba yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia harus melaksanakan 3 syarat ini. Yang pertama adalah ayyaqla minal ma'asi. Orang tersebut harus meninggalkan maksiat yang telah dia lakukan. Orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, syarat yang pertama adalah berhenti dan berusaha untuk meninggalkan segala macam maksiat yang dia lakukan. Kemudian yang kedua, ayyandam ala fi'liha. Dia menyesali atas pekerjaan maksiat yang telah dia lakukan. Menyesal dalam hatinya, sehingga dalam taubatnya ketika dia mengatakan astaghfirullahalazim, ini bukan hanya dari bibir, tetapi istighfar yang keluar dari lubuk hati yang terdalam, merasa menyesal atas kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan. Ini adalah syarat yang kedua. Adapun syarat yang ketiga adalah ayyazam alla ya'uda ilaihi abadan. Bahwasanya orang yang ingin, atau syarat bagi orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala yang ketiga adalah dia berazam, dia mempunyai keinginan yang sangat teguh untuk tidak lagi terjatuh kepada dosa tersebut. Maka ketiga syarat ini apabila dilakukan, insyaallah
taubat kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun ulama menambahkan ketiga syarat ini apabila dosa yang kita lakukan hanya berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Namun apabila dosa yang kita lakukan berkaitan dengan hak manusia, maka ditambah dengan syarat yang keempat, yaitu kita memohon maaf apabila kita mempunyai kesalahan kepada orang lain, dan juga apabila itu berkaitan dengan harta, maka harus kita selesaikan. Jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang maksum. Beliau terjaga dari melakukan kesalahan-kesalahan. Tetapi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan kepada kita akan pentingnya beristighfar kepada Allah, akan pentingnya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau bersabda, "Ayyuhan nas, tubu ilallahi fastaghfiruh, fa inni atubu ilallah mi'ata mar." Wahai sekalian manusia, bertaubatlah kalian dan beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah dalam satu hari sebanyak 100 kali. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makhluk yang tidak mempunyai dosa, yang kemudian mempunyai sifat maksum, terjaga daripada dosa-dosa, mengajarkan kepada kita agar kita bertaubat, agar kita beristighfar kepada Allah. Bahkan beliau mencontohkan, beliau tidak kurang beristighfar 100 kali dalam setiap harinya. Dalam ayat Al-Quran, Allah menggabungkan daripada istighfar ini dengan keberhasilan ataupun sifat-sifat yang terbaik yang ketika kita lakukan di dunia. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya. Ada sebuah kisah yang dikisahkan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai orang yang telah membunuh 99 orang dari kaum Bani Israel. Pada suatu hari dia ingin bertaubat sehingga dia mengunjungi seorang ahli ibadah. Dia mengatakan, "Saya telah membunuh 99 orang, apakah mungkin saya bertaubat kepada Allah?" Maka ahli ibadah itu mengatakan, "Tidak ada taubat bagimu." Jawaban itu membuatnya marah sehingga dibunuhlah ahli ibadah itu, sehingga genap Bani Israel itu telah membunuh 100 orang. Setelah kejadian itu terbesit di hatinya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia mengunjungi seorang ulama, seorang yang alim. Maka dia berkata, "Saya telah membunuh 100 orang, apakah Allah akan menerima taubat saya?" Maka ulama itu mengatakan, pintu taubat Allah selalu terbuka, tidak ada yang menutupnya. Maka kamu bisa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ulama itu memberikan nasihat kepada Bani Israel ini agar dia meninggalkan desanya, dikarenakan di desanya terdapat lingkungan yang kurang baik, terdapat teman-teman yang kurang baik, sehingga dia diperintahkan untuk berhijrah menuju tempat yang dipenuhi dengan orang-orang soleh. Maka berhijrahlah orang ini dari kampungnya yang tidak baik menuju perkampungan orang soleh. Tetapi qadarullah, di tengah perjalanan dia meninggal. Kemudian malaikat berselisih paham apakah dia termasuk orang yang husnul khatimah ataupun su'ul khatimah. Dikarenakan rahmat Allah Subhanahu wa taala, orang Bani Israel ini dimasukkan termasuk daripada orang-orang yang husnul khatimah. Dari cerita ini bisa kita ambil faidah bahwasanya selain kita berupaya keras untuk beribadah kepada Allah dan beristighfar kepada Allah, penting juga kiranya untuk mencari lingkungan yang kemudian mendukung orang-orang yang soleh yang berada di sekitar kita, sehingga itu menjadi penolong kita untuk berbuat atau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina
الحمد لله حمدا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد الإنس والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم اللهم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة المتممين للعشرة الكرام، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله عز وجل وأكبر. أقم الصلاة. الله أكبر.